مولاي صل وسلم دائما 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 مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi kita ungkapkan alhamdulillah setinggi-tingginya, sejujur-jujurnya, seikhlas-ikhlasnya karena kita diberikan cuaca cerah di pagi hari dan kita dipilih untuk bersama-sama merayakan hari kelahiran junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kekasih Allah yang harusnya menjadi kekasih kita pada hari ini. 12 Rabiul Awal merupakan satu tarikh keramat kepada seluruh dunia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hari ini bukan sekadar hari kelahiran untuk kita berselawat, tetapi juga harus menjadikan selawat sebahagian daripada lagu-lagu yang dimewahkan kepada diri kita dan juga pada diri dan bibir anak-anak. Mudah-mudahan hari yang terbaik ini, hari yang di mana kelahiran junjungan terbaik ini akan mendorong kita untuk menyemak diri, merasa balik dekat atau tidak atau dengan Allah, ataupun dekat dengan atau tidak dengan Rasulullah. Kerana kedua-dua kekasih ini ataupun kedua-dua tokoh ini, kedua-dua elemen ini merupakan satu daripada tulang belakang yang untuk melayakkan kita bersama-sama masuk dalam aluran iman amal yang benar dan akhirnya dijemput masuk sebagai tamu Allah dan juga bersama Rasulullah di syurga Allah insya-Allah. Jadi sekali lagi selamat berjumpa pada semua penonton yang diizinkan Allah untuk bersama berada di dalam majlis dakwah di Dewan Dakwah Malaysia, Dewan Dakwah pagi ini yang mana saya diberi ruang untuk mengisi. Maka sekali lagi mari bersama-sama kita membantu dakwah negara. Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara sedang berusaha sekuat-kuatnya, semampu mungkinnya untuk mengemarakkan lagi elemen-elemen dakwah dalam kehidupan, dalam masyarakat, dalam diri untuk boleh sama-sama melebar luaskan rasa cinta kepada Allah dan kepada Rasulullah untuk membangun satu generasi baru, bahawa kita diberi amanah sebagai orang tua untuk melahirkan generasi-generasi akan datang. Maka bantulah majlis dakwah dan dewan dakwah ini untuk terus memeriahkan ataupun untuk mengemarakkan, untuk menyuburkan program-program dakwah dengan
dengan cara saudara turut terlibat atau tuan-tuan dan perempuan turut terlibat menyumbang dalam nombor-nombor akaun yang sudah disediakan sebagai satu daripada tanda kita mencintai Allah, tanda kita mencintai Rasulullah, tanda kita seorang pejuang. Kalau lidah kita sudah mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tapi kita tidak membuat apa-apa komitmen, kita tidak membuat apa-apa sumbangan, kita tidak ada memberi apa-apa sokongan kepada program-program dakwah, bermakna kita sebenarnya harus mengkhianati agama. Sebab itu sekali lagi mari kita sama-sama. Kita tidak cukup hanya untuk soleh, tapi kita mesti musleh. Artinya bukan saja cukup baik dan cukup baik dengan Tuhan, dengan Rasulullah, dan juga cukup baik untuk diri dan keluarga, tetapi harus membangun satu generasi baru. Satu generasi yang harus bukan saja soleh tapi musleh. Orang yang ingin berjuang, dibakar semangatnya untuk mempertahankan agama. Kalau kita tak mampu untuk berperang sebagaimana para sahabat dan para tabi'in dan sebagainya masa-masa lalu yang menulis berbagai-bagai buku untuk ditinggalkan kepada kita supaya dakwah ini tidak mati, tidak pupus. Maka sekali lagi Dewan Dakwah Majlis Dakwah Negara menyeru pada semua penonton yang terlibat atau penonton yang pernah dijemput Allah ataupun diberi kesempatan oleh Allah untuk bersama dalam motivasi pagi ini untuk sama-sama menghulur tangan, memulur hati, perasaan dan jiwa supaya kita termasuk sekali golongan-golongan yang sedang berjuang untuk mempertahankan agama Allah, kerana janji Allah, siapa bantu aku akan bantu mereka. Siapa mudahkan urusan agama, Allah mudahkan urusan kehidupan. Oleh itu sekali lagi hari ini kita bukan saja mengadakan ataupun merasakan bahagianya menjadi pengikut Rasulullah, dan hari ini kita mengadakan perayaan mengikut kemampuan masing-masing disebabkan oleh KPK yang terbit belum selesai lagi. Maka sebahagian daripada usaha untuk membantu Allah mencabut semua masalah musibah yang ada pada negara kita ialah dengan mencintai Rasulullah sesungguhnya, dengan cinta yang sesungguh-sungguhnya. Maka tajuk pagi ini Umi ketengahkan tajuk yang tidak menyebut, kita kata malu yang memalukan. Ini ada kaitannya dengan apa yang sedang kita raikan. Kita sayang Rasulullah betul atau tidak? Kita cinta Allah betul atau tidak? Kita menjadi orang mukmin betul atau tidak? Maka sekali lagi tanda dia orang mukmin ialah orang yang beriman. Tak salah satu tanda orang beriman ialah orang yang mempunyai sikap pemalu. Pagi yang pendek ini, pada yang ringkas ini, Umi hanya nak fokus bagaimana malu. Kenapa kita kata malu yang memalukan? Hari ini pasti ramai yang berselawat. Kalau kita tengok dalam WhatsApp dari malam tadi sampai hari ini, sampai esok agaknya diisi dengan hantaran selawat-selawat. Penuh macam-macam lagu selawat. Okey? Maka sekali lagi, kita tidak mengatakan selawat itu tidak penting. Penting. Selawat itu penting. Tetapi kalau selawat itu tidak bawa masuk ke hati, tidak bawa masuk ke penampilan, tidak bawa masuk kepada keyakinan, tidak membawa kita kepada mengangkat kekuatan ini. Kekuatan fizikal, kekuatan material, kekuatan hati, kekuatan spiritual untuk memperjuangkan agama yang diperjuangkan oleh junjungan besar dan seluruh pengikut yang sebelum ini, para sahabat dan para tabi'in semua, maka kita selawat kita mungkin harganya terlalu murah daripada Allah. Sebab itu sekali lagi kalau kita benar-benar cinta dengan Rasulullah, maka bangunlah rasa malu. Malu dengan Rasulullah, kita mengaku pengikut Rasulullah tetapi tidak ada karakter Rasulullah dalam diri kita. Tidak ada. Kita lakukan berbagai perkara. Sebab itu sekali lagi kalau boleh kita rasa malu dengan keluarga kita. Kita rasa malu dengan diri kita. Mengaku hamba Allah tapi segala dosa masih kita lakukan. Segala larangan masih kita lakukan. Kalau kita ambil pagi ini tentang junjungan besar saja, 4 sifat paling utama yang ada pada Rasulullah. Yang mana agaknya yang menjadi karakter kita. Kalau kita benar-benar malu, malu dengan Rasulullah, sebab itu kita kata jangan jadi malu yang memalukan. Kita mengaku pengikut Rasulullah tapi tak pernah baca sirah Rasulullah. Kita malu, harusnya kita malu dengan Rasulullah, mengaku Rasulullah itu kekasih atau pengikut pula petunjuk yang paling besar, apa kita kata contoh paling baik, manusia terindah, terbaik,
Tidak ada terlain dah yang ada di bumi yang Allah lahirkan untuk kita. Maka malulah kita. Malulah kita. Kalau kita gagal untuk mengangkat 4 karakter utama itu. Walaupun karakter Rasulullah itu melimpah sebanyak air di lautan. Tetapi mari kita menyemak. Jangan kita kata malu yang memalukan bila kita bercakap pasal hari Maulid Rasul, anak tak tahu apa-apa. Kita tak buat apa-apa. Okay? Kalau cucu Umi Tadika tanya, kata, okay, kenapa esok ada cuti? Kenapa ada cuti besok? Okay, cuti besok ada hari Maulid Rasul. Hari Maulid Rasul tu buat apa? Hari Maulid Rasul tu ceritanya apa? Maka sekali lagi jangan sampai kita malu dengan anak-anak sebab kita tak kenal Rasulullah. Kita tak boleh cerita tentang Rasulullah. Kita boleh cerita tentang kucing, kita boleh cerita tentang kuih, kita boleh cerita tentang shopping, kita boleh cerita pasal Kentucky, tapi kita tak boleh cerita tentang Rasulullah dengan pada anak-anak. Okay, sebab itu kita kata ada pengalaman seorang sahabat bukan Islam bersahabat dengan satu kelompok orang-orang Islam begitu lama. Daripada sekolah rendah menengah sampai akhirnya dia belajar keluar negara. Dia dapat Islam dari luar negara. Tak dapat Islam dari cerita kawan-kawan Islamnya. Sampai dia balik ke Malaysia, dia tanya kawan Islamnya, kenapa selama ini aku kawan dengan kamu, kamu tak pernah cerita pasal baiknya Muhammad. Kamu tak pernah cerita baiknya agama Islam pada aku. Sampai aku terpaksa keluar negara, Allah bagi aku hidayah, aku dapat Islam di sana. Ini nak menunjukkan kepada kita bahawa kita sangat takut bercakap tentang agama. Kita sangat takut bercakap tentang Rasulullah. Maka hari ini, ya, dengan COVID yang ada, dengan PKP kita yang masih berlangsung, mari kita buat di rumah kita. Jangan kita malu bila ditanya Allah, kamu buat apa semasa hari lahir Rasulullah? Rasulullah akan tanya kamu, apa kamu buat semasa menyambut hari lahir kita? Bukan sebut pakai kepala, bukan sebut pakai mulut. Tapi kita nak turunkan apa sasiah-sasiah. Sebab itu sekali lagi sasiah Rasulullah harus menjadi sasiah kita. Maka malulah. Jangan sampai malu yang memalukan. Kita mengaku Nabi itu Muhammad, Nabi kita Muhammad Rasulullah. Tapi tak ada perangai Rasulullah yang ada pada kita. Kita masih lagi buat dosa. Kita masih lagi lawan Allah. Kita masih lagi tidak begitu taat dengan solat kita. Kita masih lagi ada dengki, hasad, sombong, bengkak, benjol. Kita masih ada lagi kedekut. Kita masih ada lagi macam-macam yang tak cantik masih ada pada kita. Sedangkan kita mengaku kita pengikut Rasulullah. Rasulullah itu manusia paling jujur. Tak payah ambil panjang-panjang. Rasulullah itu manusia paling jujur. Malulah pada diri kita. Malulah yang. Sebab itu mereka kata malu yang memalukan apabila kita mengaku kita pengikut Rasulullah. Tetapi tidak ada jujur seperti jujurnya Rasulullah. Kita nak tarik kat mana, letak kat mana muka kita. Bila anak kita dapat tahu yang kita belum lagi jujur. Tak adakah rasa malu kalau kita masih belum jujur lagi dengan isteri kita? Kita belum jujur lagi dengan rakan sejawat kita. Kita belum jujur lagi dengan majikan kita. Kita malah belum jujur lagi dengan diri sendiri. Maka sekali lagi sehari ini Umi nak mengangkat sedikit, mudah-mudahan dia jadi sebahagian daripada spark untuk kita menyemak diri. Kalau Nabi itu benar-benar Nabi kita, maka yang nak diangkat bukan sekadar selawatnya. Yang nak diangkat ialah karakter Rasulullah. Harus menjadi karakter kita. Sebab itu sahabat meniru apa saja yang Nabi buat. Apa saja yang Nabi pamerkan. Apa saja karakter yang Nabi tunjukkan. Terus dipotokopi 100%. Sebab itu wahyu turun. Sahabat berebut-rebut nak menghafal. Bukan untuk nak tahu. Nabi baca, sahabat belajar hadis, belajar wahyu pada Rasulullah bukan nak tahu. Tapi nak pakai, nak buat. Kita belajar tentang Rasulullah, kita belajar tentang Quran, kita baca terjemahan, kita baca tafsir kerana nak tahu. Ini beza niat kita dengan niat para sahabat. Maka pada hari terbaik ini, mari kita tanya diri kita, sejauh mana aku sudah jujur dengan Allah? Sejauh mana aku sudah jujur dengan Rasulullah? Kalau dua jujur ini, dua benar ini, kita tak malu tak jujur dengan Allah. Okay?
Kerana kalau kita jujur dengan Allah, kita akan jujur di mana pun. Kita akan jujur dalam peristiwa apapun. Kita akan jujur dengan siapa pun. Sebab itu kita tidak berhenti-henti diuji Allah dengan berbagai ujian kerana kita belum mampu nak mengangkat karakter Rasulullah. Kita tak rasa malu tidak jujur. Walaupun lidahnya mengatakan saya orang beriman dan saya hamba Allah dan saya pengikut Rasulullah. Jadi kalau kita mengaku kita hamba Allah, kita mengaku kita pengikut Rasulullah, maka bangunlah balik kekuatan. Sebab itu Nabi kata bahawa iman itu ada kaitan langsungnya dengan malu. Malu itu sebahagian dari ciri-ciri yang menggambarkan orang beriman. Maka malulah dengan diri kita kalau kita tidak boleh jujur sejujur Rasulullah. Di mana kita nak lekatkan karakter jujur itu yang nantinya akan membangun satu lagi kekuatan. Nak lahirkan anak yang jujur, isteri yang jujur, keluarga yang jujur, masyarakat yang jujur. Kenapa masyarakat kita hilang jujurnya? Tercabut jujurnya dari hati. Kerana atas kita orang tua kita, cikgu-cikgu kita, semua ahli dalam masyarakat sulit untuk jujur. Sedangkan kita ngaku, saya pengikut Rasulullah. Selawatnya berasap-rasap dalam WhatsApp. Setiap orang menghantar selawat. Hantar karakter Rasulullah. Kamu jangan tak jujur. Ini kamu mengikut Rasulullah. Didik anak cucu kita supaya jujur. Ini baru yang kita katakan memperturunkan apa yang ada pada Rasulullah untuk masuk pada kita supaya kita nanti tak malu dengan Rasulullah. Okay? Tolong bangun rasa malu. Malu kerana tak dapat ikut karakter Rasulullah. Malu kerana tak boleh jujur sebagai hamba Allah. Sebab itu sekali lagi, aku turunkan Muhammad untuk menjadi contoh. Aku turunkan Muhammad untuk baiki akhlak. Aku turunkan Muhammad sebagai contoh terbaik. Dari segi akhlaknya. Sebab itu kita katakan sekali lagi, tidak beriman orang yang tidak berakhlak. Sebab itu Rasulullah itu dibentuk akhlaknya dulu. Sebelum dinobatkan menjadi Rasul atau menjadi Nabi. Maka mari kita sama-sama merenung pada hari lahirnya yang besar ini. Sejauh mana kita sudah amanah dengan diri kita sebagai hamba Allah. Sejauh mana kita sudah amanah dengan diri kita sebagai pengikut Rasulullah. Ini kekuatan-kekuatan. Jangan malu yang memalukan. Kalaupun kita kata kita hamba Allah tapi melanggar semua perintah Allah, tak malu ke? Okay? Kalau kita mengaku kita pengikut Rasulullah tapi tidak pernah amanah itu benar-benar ada dalam diri kita. Okay? Kadang-kadang kita kata di depan orang ramai kita jadi wali Allah. Baik segalanya. Tapi di belakang orang bila bersendirian, bila di pejabat, mungkin dia masjid orang tak bohong. Orang tak tipu. Tapi di tempat lain. Tapi hari ini masjid pun kita tak boleh nak pakai juga. Orang masjid bukan lihat betul sangat. Allahu Akbar. Kemana kita nak tampar ke muka kita ni pada anak-anak? Nak tampal apa kat muka anak? Kalau kita jadi ayah tapi tak mampu jadi ayah yang mencintai Rasulullah yang dapat dicontohi oleh anak-anak. Ini malu yang kita kata malu yang memalukan. Apa lagi dengan orang-orang bukan Islam? Islam itu indah. Islam itu max 100% baik. Okay. The best religion. Okay. Kalau mengikut apa kita kata scholars kata apa? Islam is the best religion but the Muslim is the worst follower. Ini yang memalukan kita. Okay. Islam is the best. Siapa yang best? Rasulullah is the best. Allah is the best. Islam is the best. But why we cannot be the best? Okay. Kerana kita rasa kita konon-kononnya mengaku. Okay? Maka hari ini, pagi ini, mari kita semak diri kita. Di mana jujur kita selama ini? Kenapa kita selalu mudah untuk tidak jujur? Sedangkan kita mengaku dari dulu sampai sekarang, kita pengikut Rasulullah. Tapi tak malu kalau tidak jujur. Fakta sudah menunjukkan ada berlambak-lambak manusia yang mengaku Islam dah solat berpuluh-puluh tahun. Okay? Mengaku dia orang mukmin tapi corruption karakternya. Karakter-karakter korupnya, karakter-karakter buruknya masih terpapar. Masih ternampak, masih terasa.
Sebab itu kita malu dengan diri sendiri. Patutnya aku belum cinta Rasulullah. Macam mana anak dan cucu aku nak cinta? Aku belum tunjuk aku mengikut karakter Rasulullah. Macam mana aku nak dibimbing anak dan cucu aku untuk cinta Rasulullah? Anak tak rasa hebatnya Rasulullah itu ada dalam diri kita. Maka malulah. Jangan sampai malu yang memalukan. Sekali lagi, kalau kita kata Rasulullah bawa Al-Quran, kita tak rasa malu, tak pandai baca Quran. Kita tak rasa malu. Inilah kita kata, malu yang memalukan. Ada Quran tapi tak seronok baca. Lebih seronok baca WhatsApp daripada baca Quran. Kalau kamu cinta benar-benar dengan Rasulullah, maka tanda kamu cinta dengan Rasulullah yang kita kata malu yang memalukan, kamu diberikan Al-Quran tapi tak pernah baca. Sikit pun baca, tak suka baca. Baca bila sesak, baca bila nazak, baca bila kematian. Maka sekali lagi, mari kita semak benar-benar malu kita dengan siapa. Okay? Malu dengan manusia. Ya Allah. Okay? Pertama malu dengan diri. Aku boleh jadi mak yang baik. Aku boleh jadi isteri yang baik. Aku boleh jadi suami yang baik untuk jadi contoh sebagai umat Muhammad kepada anak dan keluarga. Kalau dia majikan, aku malu. Kerana aku belum boleh jadi majikan yang amanah Rasulullah. Tapi lidah sebut Muhammad dan Rasulullah. Di mana nak letak Muhammad dan Rasulullah dalam diri kita kalau kita sudah sentiasa tidak amanah. Tidak mungkin ada pengikut yang amanah kalau majikannya tidak amanah. Kerana air yang keruh di hulu tidak akan membuat air jernih di hilir. Kalau di hulunya keruh, maka hujungnya keruh. Okay? Sebab itu, wahai ayah, kalau kita belum merasa cinta dengan Rasulullah, malulah dengan anak-anak. Ini yang kita kata kadang-kadang tak malu, tak kenal. Tak faham hadis, tak pernah kisah, baca kisah sahabat, tak pernah baca kisah riwayat Rasulullah. Maka wahai ibu, wahai ayah, ke mana kita nak bawa anak? Apa contoh yang kita nak bagi pada anak? Kalau bukan contoh yang dicontohkan oleh Rasulullah. Itu yang pertama, sebab itu kata-kata malu yang memalukan. Apabila kita mengaku pengikut Rasulullah, kita mengaku kita hamba Allah, kita mengaku kita orang mukmin, tetapi karakternya tak ada karakter Rasulullah. Maka amanah sudah hari ini sudah jadi menanah. Sampai kita dah tak tahu nak percaya siapa sekarang cakap. Cakaplah buih-buih tapi orang tak percaya dah. Kerana wabak tidak amanah ini, okay, sudah meraut, sudah melimpah seperti banjir besar. Menyentuh semua lapisan. Mari kita sama-sama semak diri kita semula. Adakah kita nak terus masuk melalui arus besar yang tidak amanah ini? Apa yang Mina angkat pagi ini, tolong malu dengan diri anda. Malu dengan Rasulullah. Kalau Rasulullah kata, aku tinggalkan dua benda, Quran dan hadis, yang mana kita ikut? Maka sekali lagi, ada orang tak malu pun tak pandai baca Quran. Ada orang tak malu pun tak baca Quran. Ini yang kita katakan. Saya malu sebab tak pandai baca Quran. Ini yang kita kata malu yang memalukan. Okay? Jadi sekali lagi baru dua karakter Rasulullah ini kita gagal nak pegang. Kita nak pegang apa lagi? Sebab itu amanah itu memegang, mewakili integriti. Kamu diyakini benar di luar dan benar di dalam. Tapi apa yang terjadi? Cakap di luar belum tentu jadi di dalam. Sehingga pagi ini dia sahabat, petang nanti dia sudah jadi musuh. Tikam sahabat dari belakang. Kerana amanahnya hilang. Dipesan jangan rasuah. Tapi itu juga rasuah melimpah dalam masyarakat. Kerana apa? Karakter Rasulullah tidak jadi pendinding. Allah tidak jadi tiang tegak, tiang seri dalam kehidupan. Okay? Sebab itu sekali lagi,
Kita tak mampu hanya untuk malulah mengaku sebagai orang mukmin, tetapi karakternya, terutama karakter sebagai peribadi, depan orang hebat belaka, cakap petah-petah belaka, tapi karakter sebagai peribadinya sangat-sangat memilukan. Yang sombong dia, yang kedekut dia, yang berkira dia, yang tak boleh tolak ansur dia, yang kata tengok orang salah dia, jangan main-main. Maka di hari yang di mana manusia paling jujur dilahirkan ini, manusia paling amanah dilahirkan pada hari ini, mari kita pungut ini. Okay? Manusia paling bijaksana yang dilahirkan di sini pada hari ini. Maka fatanah itu paling bijaksana. Maka malulah kita. Kalau kata aku ni bodoh, aku ni tak pandai hadis, aku ni tak pandai Quran. Tak boleh bahasa yang bahasa Arab, pakai bahasa Melayu. Sudah berlambak hadis-hadis yang diterjemah dalam bahasa Melayu. Sudah banyak tafsir Al-Quran yang diterjemah dalam bahasa Melayu. Sebab itu orang-orang barat yang banyak ribu-ribu setiap tahun masuk Islam hanya membaca terjemahan Al-Quran. Membaca tafsir Al-Quran dalam bahasa Inggeris. Tapi Allah beri hidayah untuk masuk Islam. Kita ini sudah ramai katanya yang Islam. Tetapi Islamnya macam kapal selam, sekejap nampak, sekejap tenggelam. Maka malu yang memalukan ialah apabila kita mengaku anak kita adalah anak Islam, tapi anak kita tak solat pun. Kita pun solatnya lompong-lompong pun. Maka sekali lagi, kalau benar-benar kita mengaku hari ini kita berselawat sepanjang jalan, kalau tak ada COVID, masjid dah riuh rendah dah. Sambutan madu rasul sudah di mana-mana. Kain rentang tentang Muhammad sudah di mana-mana. Tetapi yang menganjurkannya pun kadang-kadang belum tentu jujur. Belum tentu amanah. Kalau tak buat apa-apa pun masalah juga. Dibuat pun masalah juga. Yang menjadi masalah paling besar bila kita tidak malu mengaku Nabi sebagai Muhammad sebagai Nabi, tapi karakter kita tidak ikut apa yang Nabi bawa. Okay, sebab itu sidik amanah tanpa tanah tabligh. Tabligh itu menyampaikan apa yang kita nak sampaikan kepada anak, keluarga, ahli masyarakat, ahli di jabatan kalau kita tak ada ilmunya. Sebab itu fatanah itu dulu yang nak diangkat. Siapa yang mencari ilmu, siapa yang berada dalam majlis ilmu, maka Allah bimbing, Allah lindung, Allah hantar malaikat untuk lindung dia. Perginya jihad, baliknya jihad. Kalau ditakdirkan mati, matinya mati syahid. Tidak ada majlis yang paling Allah muliakan. Tidak ada majlis yang paling Allah rindu. Tidak ada majlis yang paling Allah utamakan selain majlis ilmu. Di mana pun, sekarang majlis ilmu sudah ada di hujung jari. Sudah ada di rumah, tak perlu jauh-jauh pergi. Kerana apa? Rasulullah itu fatanah, bijaksana. Bukan saja bijak. Bijak di sini, bijak di sana. Bijak menjadi pendakwah ataupun kita kata pemimpin agama, pemimpin negara. Dia panglima perang. Dia pentadbir negeri. Dia menjaga zakat, kita baitul mal. Dia menjaga orang miskin, orang susah, anak yatim. Dia menjaga cukai. Dia menjaga seluruh pentadbiran negara. Bijaksana. Kita nak urus rumah kita belum selesai. Kita nak urus diri kita, nak jadi pengikut Rasulullah belum selesai. Maka malulah. Jangan sampai malu yang memalukan. Kita jahil tentang pengikut tentang Rasulullah. Kita jahil tentang hadis Rasulullah. Kita jahil dengan Quran yang Allah, yang Rasulullah sampaikan pada kita. Kita jahil dengan tidak menambah ilmu. Fatanah, bijaksana. Bukan saja bijak, kita ada bijak, ada degree, ada sijil, gantung, cermin. Tetapi kita tak bawa turun ilmu itu mengikut prinsip-prinsip yang Allah sudah utamakan. Sebab ilmu bukan guna untuk cari duit. Ilmu nak guna cari rezeki, ilmu nak guna nak bangun negara, ilmu nak guna membangun diri dan keluarga, ilmu diguna. Okay? Untuk menjadikan kita manusia yang bijaksana.
Bukan jadi pengikut buta-buta, bukan merancang untuk jatuhkan orang lain, bukan rancang untuk rompak harta orang lain, bukan buruk-burukkan orang lain. Maka sekali lagi mari kita sama-sama jangan sampai malu yang memalukan kerana kita di bawah tanah nanti. Dengan waktu yang ada, okey, minta maaf banyaklah, kasar sikit, laju sikit. Di bawah tanah nanti, kita tidak mampu siapa penghulu kamu, siapa tuan kamu, siapa orang yang bawa ilmu kepada kamu. Tak mampu sebut perkataan Muhammad. Nama Muhammad tak boleh keluar dari mulut kita kalau karakter Rasulullah tu tak ada dalam diri kita. Mana mungkin kamu jadi bijaksana kalau hati kamu masih belum lagi bersalut dengan jujur. Hati kita, perangai kita belum jumpa namanya amanah. Pusing kok mana nak belok, pusing kok mana nak untung, pusing kok mana nak entak orang, pusing kok mana nak salahkan orang. Mana mungkin jumpa jujur, mana mungkin jumpa amanah. Kita dengan isteri saja sulit untuk amanah, dengan anak-anak lagi setengah mati. Kamu solat dulu, jangan tengok apa ayah buat apa ayah suruh. Jangan. Hari ini anak kita yang sudah tersesat terlalu ramai jumlahnya. Kerana tidak lagi jatuh cinta dengan Islam, tidak lagi jatuh cinta dengan Rasulullah, dan malah hilang cintanya dengan Allah. Dia merasa hidup ni bebas lepas. Saya dah 21, bebas. Nak pilih apa saja. Allahu Akbar. Walaupun perlembagaan membenarkan, kerana perlembagaan itu dibuat oleh bukan orang Islam. 21 kamu bebas memilih. Tapi jangan sampai anak kita memilih selepas 21 tidak memilih Islam sebagai gaya hidup. Ini yang sedang berlaku, sedang dirompak oleh agama lain, akidah anak-anak kita. Maka sekali lagi, tolong Islamkan akidah kita. Akidah kita, akidah yang benar-benar hakiki daripada Al-Quran dan hadis. Tidak dari orang itu, tak lagi guru itu, guru ini dan sebagainya. Pegang dulu Al-Quran, pegang dulu hadis. Baca dulu Al-Quran, baca dulu hadis. Faham Al-Quran, faham hadis. Ini kita kata mengislamkan akidah. Kemudian mengislamkan amal. Ibadah kita ni Islamkan. Aku buat kerana Allah ke? Aku buat kerana duit ke? Aku buat kerana popular ke? Aku buat kerana aku ni bintang ke? Aku buat kerana aku ini duta ke? Aku ni wakil itu, wakil ini ke? Allahu Akbar. Jadi ikon je bangga setengah mati. Di Istiha jadi ikon ABC. Wow, bangga setengah mati. Belum buat lagi pun. Ikon itu amanah kita pegang kata tidak. Jujur tak kita dalam percakapan, dalam kehidupan harian. Sama tak yang luar dengan yang dalam? Depan orang, belakang orang sama tak? Kalau dalam mesyuarat dia conceng, tak reti hormat ahli mesyuarat. Mana mungkin kita nak mesyuarat dengan Allah nanti? Nak kata jujur, kerana Allah ikut kita, WhatsApp Allah ikut kita, FB Allah ikut kita, CCTV Allah ikut kita. Sebab itu sekali lagi belajarlah malu, kata Rasulullah. Kerana malu itu menentukan iman kamu. Jangan dapat malu yang memalukan. Kalau kamu tak reti malu, kamu buatlah apa saja yang kamu nak buat, kata Rasulullah. Ini kekuatan-kekuatan yang Allah, Rasulullah marah kita, buatlah apa kamu nak buat. Allah akan berbuat. Kamu berbuat, Allah berbuat. Sebab itu sekali lagi mari kita semak. Benar atau tidak selawat kita itu benar-benar akan mengangkat jiwa cinta, rindu kita pada Rasulullah. Okay. Dan akhirnya kita berazam, aku nak jadi, kalau tak jadi 100% sebagai Rasulullah, aku nak pegang dua pintu besar ini. Kerana dua pintu besar ini menentukan siapa kita. Kamu cakap jujur ke tidak? Katakanlah yang jujur walaupun sakit. Kadang nak tegur orang tu sakit Tapi jujurlah. Kalau kamu tak tegur, maka tak membantu. Saya takutlah tegur nanti dia tersinggung. Walaupun yang dia buatnya salah. Maka kalau pengikut Rasulullah, kalau salah tegur. Tapi ada orang yang tak sanggup ditegur, tak nak ditegur. Tak nak dikata salah. Tapi dia mengaku dia pengikut Rasulullah. Sedangkan semua khalifah, tolong bangun. Siapa yang mampu tegur aku kalau aku salah? Kau tak ada orang yang sanggup tegur aku tak nak jadi khalifah, kata Sayyidina Umar. Bila bangun pemuda, aku yang akan tegurkan kamu. Aku yang akan luruskan kamu kalau kamu salah. Ini yang kita nak.
Tapi kita takut ditegur orang. Kita takut dia komen orang. Komen sikit, tolak sikit, tanya sikit, dah bengkak setengah mati. Itu pengikut Rasulullah ke? Nabi dihina dari segala sudut. Dari segi jiwanya, dari segi mentalnya, dari segi materialnya, dari segi kehidupannya, dari segi pengikutnya. Ya Allah, dari segi pentadbirannya, dari segi pengurusannya. Mana ciri Nabi yang tidak diusik dan dikerenah-kerenah dia orang. Tapi dia pun tak pernah balas. Kamu katalah apa pun, aku tetap buat baik. Kamu tegurlah apa pun. Sebab itu kita kata bangun balik kekuatan. Cinta kita pada Rasulullah tidak cukup hanya dengan selawat. Walaupun satu selawat dijanjikan 10 kebaikan, dihapuskan 10 keburukan. Cukup ke dengan 10 tu? Mampukah kita untuk mewariskan cinta Rasulullah kepada anak-anak? Ini lebih besar tugasnya. Malu dengan diri kalau kita belum jadi contoh. Malu dengan diri bila kalau kita tidak mampu mewariskan junjungan besar sallallahu alaihi wasallam kepada anak-anak. Tak ada bukunya, tak ada kisahnya, tak ada majlisnya, tak ada ceritanya. Maka sekali lagi, mari kita sama-sama melihat balik ke dalam diri. Jangan sampai kita malu yang memalukan. Rasulullah akan tanya esok, kamu ni mengikut aku ke bukan? Okay? Dengan 4 ciri ini saja, belum lagi karakter-karakter lain. Nabi yang paling pemaaf, Nabi yang paling jujur, Nabi yang paling bertolak ansur. Kalau perjanjian Hudaibiyah itu dah tentu berat sebelah. Sampai sahabat kata, kenapa kamu setuju dengan ini? Biar harinya kita mengalah tapi bukan kalah. Kita takut sangat mengalah. Okay? Sedangkan Rasulullah dah tunjuk contoh. Mengalah belum tentu kalah. Tapi kita yang mengaku hamba Allah takut sangat dikata salah. Takut sangat nak mengalah, tak boleh diam, kena jawab. Tak boleh diam, kena gitu, kena gini. Tak boleh diam, mesti balas. Allahu Akbar kabira. Maka sekali lagi, mari kita sama-sama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ini menjadi darah daging yang mengalir dalam diri kita. Karakter Rasulullah itu terpancar dalam mulut, dari mulut kita, dari karakter kita, dari mata kita, dari pendengaran kita. Dan akhirnya seluruh ibadah yang kita lakukan pada setiap saat menggambarkan kita layak mengaku sebagai pengikut Rasulullah. Kita nak mengaku-ngakukan, nak diakui. Ini persoalannya. Saya ngaku hamba Allah. Kita baru ngaku-ngaku. Belum diakui Allah lagi. Kita ibadah, kita mengaku kita sudah ibadah. Tapi belum diakui Allah lagi. Okay? Hanya Rasulullah diakui Maha Suci Allah yang menjalankan hambanya. Surah Isra ayat 1. Kita Isra dan Mi'raj. Allah boleh sebut Maha Suci Allah yang menjalankan Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Tapi Allah tak sebut Muhammad. Allah sebut hambaku. Maha Suci Allah yang menjalankan hambaku. Hanya Rasulullah sudah diakui. Kita ni baru mengaku-ngaku. Maka sekali lagi angkat, malulah dengan diri. Malulah dengan Rasulullah. Malulah dengan Allah. Dengan cara begitu kita akan merasa bahawa kita akan jadi jujur di mana pun, kita akan jadi amanah di mana pun, walaupun harus kehilangan, walaupun harus kerugian, harus kadang-kadang kata-kata banyak keuntungan ataupun hilang keuntungan. Maka sekali lagi hadis riwayat Tirmizi, Nabi berpesan, jadilah kamu pemalu yang sebenar-benarnya malu. Malu lawan Allah, malu cakap kotor, malu. Kerana kita kata malu dan yang sebenar-benarnya adalah malu untuk melawan Allah, malu untuk tidak cinta Rasulullah, malu untuk tidak ada karakter Rasulullah dalam diri, malu untuk tidak kenal Rasulullah hingga akhirnya sampai kita mati, tidak rasa cinta dengan Rasulullah. Maka sekali lagi, mari kita angkat diri kita bahawa kita nak mengislamkan akidah kita. Sesungguh-sungguhnya akidah aku ikut Quran dan hadis, tak ada lain. Kita nak islamkan amal kita. Aku buat semua ibadah setiap hari pagi petang ini hanya semata-mata kerana Allah, mencari redha Allah, mengharapkan balasan dari Allah. Bukan dari manusia.
Jangan sampai jadikan dakwah ini untuk nak cari rezeki ataupun nak cari kehidupan. Hidupkan dakwah, bukan mencari hidup dengan dakwah. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Kemudian kita kata kita kata malu kita dengan orang. Kalau dah tak malu dengan diri sendiri, dengan keluarga, dengan isteri, dengan anak-anak, okay? Tapi kadang-kadang kita kata sangat memalukan, kita malu kalau orang tahu tentang jahat kita. Sehingga kita berusaha tutup. Elak supaya orang tak tahu. Sedangkan orang dah tahu dah. Kita bermati-matian dengan cara tidak malu terus melakukan keburukan dan terus berusaha menutup sehingga akhirnya berlaku sampai ke peringkat pembunuhan. Kerana tak ada cerita kita pecah. Ini bahayanya malu yang memalukan. Kalau orang tahu, taubat, berhenti, jangan buat. Tapi yang memalukan apa? Walaupun orang dah tahu tapi tak rasa malu, terus buat. Terus tutup. Maka sekali lagi, sebagai nasihat orang tua pagi ini, mari kita sama-sama semak diri kita. Kalau isteri tahu masalah kita, tutup. Mana ada. Cakap je minta maaf banyak, abang bertaubat. Dengan majikan, ya Allah, majikan. Berlaku jujur dan amanahlah dengan anak buah. Contoh. Jangan berlaku tidak amanah, anak buah dah tahu anak buah yang dihukum, dicampakkan, dikeluarkan, turunkan pangkatnya, ditukarkan ke tempat lain dan kadang-kadang malah diberhentikan dengan tuduhan-tuduhan yang tidak logik. Kenapa? Kita sudah tidak lagi ada malu. Ya, baik itu kita kata malu yang memalukan. Kita akan berterlibat dengan dosa-dosa yang lebih besar. Maka sekali lagi dengan waktu yang ada, sudah pun tamat waktunya, sekali lagi kami berseru kepada diri sendiri dan kepada semua jemaah ataupun semua pendengar yang dipilih Allah pada hari ini untuk bersua dalam siri ini, maka sekali lagi bangun rasa malu dengan Allah, kerana kita tak berapa kenal dengan Allah, tak berapa kenal dengan Rasulullah. Belum lagi rasa cinta dengan Allah dan Rasulullah, belum lagi merasa manisnya solat, belum lagi merasa manisnya baca Quran, belum lagi merasa manisnya ibadah. Ini disebabkan apa? Kita masih lagi banyak malu-malu yang memalukan. Okay? Malu nak pergi masjid takut orang kata warak. Malu nak buat baik nanti orang kata nunjuk-nunjuk. Oh jangan. Okay? Malu nak sedekah. Ya Allah. Maka belajar bersedekah kerana Allah. Belajar beribadah kerana Allah. Belajar bertugas kerana Allah. Belajar bekerja kerana Allah. Belajar melayan suami kerana Allah. Belajar melayan anak-anak kerana Allah. Dan yang paling mahal, kita nak berjumpa Allah dan Rasulullah di akhir hayat kita. Di akhir penghidupan kita, kita pasti berazam untuk menatap wajah Allah dan akan berjumpa dengan kekasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka selamat menyambut hari lahir junjungan besar. Besarkan Nasrullah dalam hati kita. Besarkan karakter Rasulullah dalam perangai kita. Dia yang paling utama berazam untuk dapat syafaat. Junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara mencintai segala hadis yang ditinggalkan oleh Rasulullah. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih banyak. Mohon maaf atas yang tak kena di mata dan di hati. Yang cantik hadiah dari Allah. Dan yang tak cantik atas hadiah atau kelemahan umur sendiri. Jangan lupa like and share. Supaya program ini dapat dicapai oleh lebih ramai manusia. Lebih ramai pendengar-pendengar. Dan jangan lupa untuk menyumbang. Kerana tidak ada dakwah yang dapat dihidupkan tanpa sumbangan. Sebab itu Rasulullah hidup dengan adanya sumbangan-sumbangan di para sahabat. Yang sangat pemurah dan sangat cinta dengan perjuangan-perjuangan dakwah. Mudah-mudahan kita juga dapat sedikit warisan-warisan senang untuk membantu. Biar sikit tapi berterusan. Kerana kita katakan yang istiqomah itu adalah di antara ibadah yang Allah sangat-sangat gembira dan suka. Maka selamat beribadah, selamat menyumbang, selamat mengikuti siri motivasi pagi Dewan Dakwah, Majlis Dakwah Negara. Tolong like and share dan terus memberikan sumbangan, terus memberikan sokongan. Mudah-mudahan dakwah kita akan terus bersinar, terus meriah di dalam persada dunia kita, tanah air kita, insya-Allah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم على حبيبك